Assalamualaikum adik-adik. Bertemu lagi bersama dengan Cikgu Ika. Hari ini Cikgu Ika ada satu cerita menarik yang ingin disampaikan kepada adik-adik semua. Tajuk cerita hari ini adalah Nina dan Kiki. Ini Nina. Nina tinggal bersama ibunya di sebuah kampung. Nina ada kawan. Namanya Kiki. Kiki adalah sebuah patung. Dia sangat comel dan Nina sangat sayangkan Kiki. Setiap petang, Nina akan membawa Kiki bermain di taman permainan dan bermain bersama-sama. Mereka bermain bermacam-macam permainan. Antaranya ialah gelongsor, jongkang-jongkit dan buayan. Apabila tiba waktu malam, Nina akan tidur bersama Kiki dan memeluk Kiki dengan erat. Nina juga akan menyanyikan lagu kegemaran Nina, iaitu lagu Twinkle Twinkle Little Star untuk Kiki sebelum Nina tidur. Twinkle Twinkle Little Star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Ibu juga suka mengusik Nina dan mencuba mengambil Kiki daripada Nina untuk dibasuh. Ibu cakap Kiki kotor dan busuk. Namun, Nina tidak pernah mengizinkan ibu mengambil Kiki untuk dibasuh. Pada suatu pagi, ada suatu kejadian yang berlaku kepada Nina. Apabila Nina bangun daripada tidur, Nina merasakan ada sesuatu di muka dan leher Nina. Lalu, Nina melihat cermin dan terkejut melihat keadaan muka dan lehernya. Ada bintik-bintik merah yang timbul di muka dan leher Nina. Nina menangis sambil menjerit memanggil ibunya. Ibu! Ibu! Muka dengan leher Nina ada bintik-bintik merah. Ibu! Ibu! Tidak lama kemudian, ibu pun berlari ke bilik Nina untuk melihat keadaan Nina. Dan ibu juga sangat terkejut melihat muka Nina yang penuh dengan bintik-bintik merah. Lalu, ibu bertegas mengambil Kiki daripada Nina untuk dibasuh. Nina hanya akur mengikut arahan ibunya. Setelah Kiki dikeringkan, ibu memberi nasihat kepada Nina untuk sentiasa menjaga kebersihan Kiki. Ibu harap selepas ini Nina akan sentiasa menjaga kebersihan Kiki, kata ibu kepada Nina. Baiklah ibu, Nina janji kepada ibu Nina akan sentiasa membasuh Kiki dan sentiasa menjaga kebersihan Kiki, jawab Nina kepada ibunya. Ibu pun tersenyum gembira mendengar jawapan daripada Nina. Baiklah, antara pengajaran yang adik-adik perolehi daripada cerita ini ialah, yang pertama, kita mestilah mendengar cakap ibu bapa kerana itu semua adalah untuk kebaikan diri kita. Yang kedua, kita perlulah menjaga kebersihan, sama ada kebersihan diri kita atau kebersihan di sekeliling kita, untuk mengelakkan daripada datangnya pelbagai penyakit kepada tubuh badan kita. Sekian sahaja daripada Cikgu Ika untuk hari ini. Terima kasih. Bye-bye.